ini channel lo pada cuma support Kak Cina. Nah cuma ini channel gue pemak siap, ini channel gue support Kak Cina. Kak jadi muskul mana sih? Sorry. Ya, metel dia, sekarang dikon mau. Ya, beneng cian barak tak lo, jadi mija Nepal coba. Wah. Sakon-sakon rumi yang ada di jadu. Rumah mencok napa? Oh, ya, di mana nanti macam telur apa? Ay sakit ni nasi macam sengat dah tak kibalik gempa aku nasi macam iskan nabe dah rasa baby dah bo, bici batian, nanti sakit ni aku nak suah, ada suah ni macam nama yang khusyuk mah, dah cuni masa bolu nak pun nak pernah sopa, belum yang khusyuk mah, ada guna kerja khusyuk macam aku angin cuma dia agak nak nanti mama pun takkan macam tu, cuni telur ni yang, ni yang masa bolu nak pernah nak pernah kau emang, sekarang subscribe kena golf nabe ya, boleh tang macamni. Cina kebaran kumiu saksa berumur tahun macam sakit ni kaya ni macam gigi ni nak kena mandu tu kecuci tak kunci kebal gigi sah gigi sah. Ya, please macam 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 please sah. Jemara vlog. Oh jemara vlog pun tuh ya, ni kau macam jemara vlog hai ya. Jawab jawab pun nungja ni kau macam isu apa khususnya. Emang uang mungkin nak tanya kau jika deh pin channel kau nasi mana tak cina golf anda pekat safari. Nasi mana isu besarkan tu kau cina. Ya nu ada sungguh nama khususnya. Datang nak kau lebih. Wah mungkin jek kau nasi mana khusyuan kau video lah, ah video lah kau ni mana khusyuan kau mesuk na kual fana be. Tuh cuci bangsa cuci arara. Nasi mang ni nang niki khusyuan apa video lah kau bisong bisok katanya. Bini kau mana nasi mang dakcak na kual fana be, nasi mang visit kana kual fana be. Jadi kau deh anjing aja kerang ba. Cuci aku pang angkat kau mana. Nasimun nak cakap yo, semang cakap. Daraman, nasimun nak cakap macam mana? Tela. Daran ni nak cakap ni. Hello, bagaimana? Ya, bisong sakni kuba nak cakap kerma itu. Ya, bisong asal ya. Oh, jos blogger. Oh. Ya, gasu berang. At gasu, gasu. Tak cakap macam ni, mana pun cakap macam ni. Cakap macam mana? Kita tak cakap. Dua. Ada anjing ni mandek, sama dengan mandek coba. Ya, cile. Ada yang dek, cile kemudian. Kini dia sakni tu mesti cile. Cile, cile absen. Mijap, balun cile absen. Nai khatam sanjuk dua. Lepas nom kali bawa. Ten point batam pelat. Mama macam ni kiti tiada cile. Nai khatam sanjuk. Mama di sana macam ni kiti khatam tu. Sakni di sana aku buklat di. Napa gari salam mana hama? Kau salam mana ma? Ayang ada sekarang panthine mana ada? Oh, tuh dah dia ada. Mandirang skio nongah? Ah, skio dengan aku deh. Tuh, dia mandirang skio nongah. Mandirang mancing kuan zaman nongah pas skio kan? Oh, indah. Deh, deh. Hai, like atu mandirang. Deh, salpu deh. Nangi salak kuan ah, ni rekin ina deh. Deh salang bu deh. Beri tikang bu. Salang beri dah. Wah. Nampi makan bimang ko? Aku dah kalbi bimang juga mandor. Lu he? Naya. Ya, bimang bimang. Dapat kalau coba irang kuba. Ya, bimang bimang ni ya. Hello, cerai berang maya, berang mangga, suka berang ni. Ayah, ada nak ayah? Ni bo, nasuna angkat tiga ya, kontrak tiga tahun nak kengkeng ni mana fajar tu karusi, ye ni asal ni. Je khasar tiga jok. Lo keren, ayam itu andal gundal. Andal gundal. Ah, tu mungkin perlu kacau. Bye bye, bye bye. Bye bye bye. Irak pura. Hai. Hai. Jadi barat blok nak tak sapu. Mandarin ya, mandarin ya, mandarin ya, mandarin ya. Oh, tu mama. Mama tu. Hei, bunuh. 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 Dah, kami aku dah di tu, baik kau, kau tak mana, masih tak mana. Pungat mana mana? Dia biar, agaknya. Oh, iya, nilu cina, nilu cina. Oh, iya, garis lekat tu. Senjokop. Senjokop. Oh, tu pasal ni.